Kementerian Kesihatan Malaysia memaklumkan terdapat 2,345 kes sembuh hari ini, menjadikan jumlah kes sembuh sepenuhnya adalah sebanyak 296,379 kes. Dimaklumkan terdapat 1,280 kes positif COVID-19, di mana 2 adalah kes import. Ini menjadikan jumlah kes kumulatif positif di seluruh negara adalah sebanyak 316,269 kes. Terdapat 155 kes sedang dirawat di ICU, manakala 76 kes memerlukan bantuan alat pernafasan. Duka cita dimaklumkan terdapat 9 kematian hari ini, menjadikan jumlah kes kematian seluruh negara adalah sebanyak 1,186 kes.